Pernah tak anda bayangkan seorang guru yang hmm, tak lagi pening kepala dengan kerja menanda kertas. Sebaliknya dia ada lebih banyak masa untuk betul-betul mencetuskan inspirasi dalam diri pelajar. Itulah kan janji kecerdasan buatan atau AI dalam dunia pendidikan kita. Dan dalam perkongsian kali ini, jom kita tengok macam mana benda ni boleh jadi kenyataan. Okey, jom kita mulakan dengan satu soalan yang agak besar. Cuba fikir sekejap ya. Apa agaknya akan jadi kalau guru-guru kita ni, kita bebaskan mereka sepenuhnya daripada timbunan kerja-kerja kertas yang tak pernah habis tu? Soalan tadi tu kan, sebenarnya terus membawa kita kepada realiti semasa yang dihadapi oleh ramai pendidik. Iaitu, beban tugas mereka yang sangat berat. Benda ni lah yang selalunya jadi penghalang utama untuk mereka betul-betul fokus mengajar. Dan bila kita sebut beban ni, ia bukan sekadar cakap-cakap kosong. Kita bercakap tentang proses menanda tugasan yang makan masa berjam-jam lamanya. Kita bercakap tentang nak analisis data prestasi setiap pelajar, uruskan jadual yang rumit dan macam-macam lagi lah kerja pentadbiran lain. Benda-benda inilah yang senyap-senyap curi masa dan tenaga guru kita. Jadi macam mana kita nak lawan semua pencuri masa ni? Ha, di sinilah AI memainkan peranannya. Bukan sebagai satu teknologi yang canggih dan menakutkan. Tapi fikirkan AI ni macam seorang pembantu peribadi untuk guru. Seorang pembantu yang pintar dan sangat cekap. Kunci dia senang je. Automasi tugas rutin. Maksudnya, kita guna AI untuk ambil alih semua kerja-kerja pentadbiran yang sama dan berulang-ulang tu. Tujuannya sangat mudah. Nak kurangkan beban kerja guru dan pada masa yang sama tingkatkan kecekapan mereka. Simple kan? Okey, jadi macam mana benda ni berfungsi dalam dunia sebenar? Cuba bayangkan, proses menanda tugasan berjalan secara automatik. Analisis data prestasi pelajar pula siap serta-merta. Jadi cikgu boleh nampak terus corak pembelajaran pelajar dengan lebih pantas. Malah, jadual yang kompleks pun boleh diuruskan oleh AI. Nampak tak, ketiga-tiga ni secara langsung selesaikan masalah yang kita sebutkan tadi. Bila semua tugas pentadbiran yang leceh ni dah diambil alih oleh teknologi, sesuatu yang sangat menarik mula berlaku. Tiba-tiba, wujud satu ruang, ruang untuk guru-guru kita meletakkan satu fokus yang baharu dalam pengajaran mereka. Beza dia memang ketara sangat. Cuba kita bandingkan. Dulu, hampir semua masa dan tenaga guru habis dekat urusan pentadbiran. Tapi bila ada AI, fokus tu beralih sepenuhnya kepada perkara yang paling-paling penting sekali, iaitu para pelajar itu sendiri. Dengan masa dan tenaga ekstra ni, guru-guru boleh buat apa yang sumber kami sebut ni. Mereka bentuk aktiviti pembelajaran yang lebih kreatif dan bermakna. Ini satu perubahan besar tahu tak? Daripada seorang pengurus pentadbiran, guru kini menjadi seorang arkitek pengalaman pembelajaran. Dan bukan itu sahaja, ini juga bermakna ada lebih banyak masa untuk membina kemahiran insaniah atau soft skills pelajar. Kita cakap pasal kemahiran macam pemikiran kritis, kreativiti, kerjasama, semua ni adalah aspek-aspek pendidikan yang paling penting yang perlukan sentuhan peribadi dan bimbingan seorang guru, bukannya mesin. Jadi, apa gambaran besar dia? Macam mana semua ini membentuk visi kita untuk masa depan dunia pendidikan? Inilah mesej utamanya yang paling penting sekali. Biarkan teknologi yang uruskan tugas-tugas remeh supaya para guru boleh tumpukan sepenuh perhatian kepada tugas yang jauh lebih mulia iaitu membentuk minda. Kena ingat, AI ini bukan pengganti guru tapi ia adalah pemangkin untuk guru jadi lebih hebat. Sebagai penutup, saya nak tinggalkan anda semua dengan satu soalan untuk difikirkan. Apakah agaknya potensi sebenar seorang guru apabila mereka betul-betul diperkasakan oleh teknologi? Cuba anda fikirkan.